Apa itu? Video. Cakap. Video, video, video. Cakap ni. Ustaz, kita cakap. Sekarang di mana? Di mana? Di mana? Ladang unta. Ladang unta. Ladang unta Hudaybiyah. Nah, di sini ada jual susu unta. RM5. Cakap. RM5. Ini susu unta. Itu buih dia tu kalau mau sapu muka boleh. Buih tu boleh sapu muka cantik balik ni, jerawat semua hilang. Ya ke? Ini kencing unta. Ini kencing unta. Lalu kau minum? Tak tahu. Kalau ada orang nak yang nak kata. Tak usah beli. Susu rasa jangan. Tak beli susu. Susu macam. Mau beli, mau minum? Tak lagi. Try lah. Terah nak terah untuk susu. Ah, jap.